dalam satu rumah dia punya pusat pengajian pondok dia ni dia boleh melahirkan tiga orang gila Indonesia aku cakap tiga orang gila sebab aku nak kata tiga orang ni power lah yang pertama dia melahirkan pemimpin yang hebat macam presiden Republik Indonesia yang pertama Soekarno ya Soekarno datang daripada rumah dia orang yang kedua adalah Semaun ataupun boleh dikatakan dia ni adalah pemimpin Partai Komunis Indonesia dan yang ketiga adalah Kartosuwiryo. Kartosuwiryo adalah seorang pemimpin yang mewujudkan satu parti Islam jadi, kalau kita tengok tentang Haji Omar Said Cokro Aminoto ni Disebabkan dia melahirkan tiga orang yang hebat ni Dia dapat beberapa gelaran lah Dia dapat gelaran Raja Jawa Tanpa Mahkota Uh, dia digelar guru kepada bangsa ataupun guru bangsa. Haji Omar Said Cokro Aminoto ni dalam dia melahirkan pemimpin-pemimpin yang hebat tadi, dia ada satu quote yang terlalu famous. Dia kata, kalau ingin menjadi pemimpin yang besar, bicaralah seperti orator dan menulislah seperti wartawan. Kenapa dia menetapkan dua pilihan yang besar ni kalau Han nak jadi pemimpin yang hebat? Han biasa tengok tak pemimpin hebat tapi dia tak pandai bercakap? Jarang lah. Aku rasa kalau kita tengok pemimpin di Malaysia, orang macam Tun Dr. Mahathir Mohamad pun, pitch dia power, Mike. Mungkin Han nampak dia suka melawak, dia suka buat-buat buat-buat kelolor dia apa tapi sekali kalau dia bagi speech kat PBB, woi gila-gila, takut dan contoh pemimpin lain yang aku boleh kata speech dia power Perdana Menteri kita sendiri PMX Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah pemidato yang cukup-cukup power yang cukup-cukup hebat ha selain daripada depa ni pandai bercakap hang perasan tak depa dua-dua orang ni pandai menulis ha orang macam Datuk Seri Anwar Ibrahim pernah menulis gelombang kebangkitan Asia satu idea dia untuk membina Malaysia dan Asia waktu tu dan Tun Mahathir menulis The Malay Dilemma nak tak nak, itulah persamaan yang ada pada mereka Pemimpin yang hebat macam mereka dua orang ni Mereka pandai bercakap, mereka juga pandai menulis Sebab tu lah mereka jadi pemimpin yang hebat dan pemimpin yang besar Ok, back to kita punya story Cokro Aminoto tadi Menariknya berkaitan dengan Cokro Aminoto ni Dia bawa satu fahaman uh, politik Islam Sebab dia di antara orang yang mewujudkan syarikat Islam dulu Sebelum ada parti-parti politik lain di Indonesia Jadi dia mengajak Soekarno Dia ajak Semaun dan juga dia ajak Murid dia yang bernama Kartos Wirjo tadi Dengan satu fahaman islamic Nationalist, socialist ha, Ada juga socialist, sebab tu Haji Omar Said Chokro Amino dia terkenal dengan satu buku dia yang ditulis iaitu Islam dan Sosialism. Dia yang terapkan fahaman Islam dan Sosialism tu dalam ketiga-tiga pelajar dia yang power tadi. Tapi dia terpulang kepada tiga pelajar dia tadi yang hebat tu dalam nak meneruskan apa yang dia faham melalui apa yang diajarkan tadi tu. Kalau nak ikutkan Haji Omar Said Chokro Amino ni dia datang daripada golongan Ningrat ataupun kita boleh kata golongan bangsawan, golongan kelas atas sebab dia adalah Raden Mas. Jadi dia dapat title tu sebab dia ni orang besar Dan dia anak kepada pemimpin besar Cuma yang aku kagum dan aku takjub dengan orang macam dia ni Sebab dia berani keluar daripada comfort zone dia Daripada zona nyaman ataupun 20 ataupun zona selesa yang mana dia dah sedap dah hidup dia ni tak payah kalut dah dengan orang-orang lain ni yang penting aku kaya tapi dia kata aku tak boleh tengok bangsa aku diinjak-injak Belanda sampai tahap macam ni jadi dia tinggalkan kehidupan selesa dia dia jadi seorang cikgu dia jadi guru aku bawa cerita tiga student sebabnya student dia dah ramai lagi lah cuma jasa dia yang terbesar sebab itulah dia digelar guru bangsa sebab dia melahirkan tiga pemimpin yang sebenarnya mengasaskan Indonesia pada hari ini. Bila kita cerita tentang Islamik Sosialis yang diasaskan oleh Haji Omar Said Chokroaminoto, dia sebenarnya tak sama dengan apa yang dibawa oleh Karl Marx dari segi teori Marxisme nya. Islam dan sosialisme yang ditulis oleh Haji Omar Said Chokor Aminoto ni dia boleh dikatakan antitesis. Dia melawan kepada falsafah ataupun fahaman materialisme Marxis. Ha, jadi nak tanya dalam asas yang diterapkan oleh Karl Marx, Karl Marx bercerita tentang proletariat ini, bourgeois ini dan kita cerita tentang dia adalah anti kapitalis semata-mata. Tapi apa yang diceritakan oleh Haji Omar Said Chokor Aminoto berbeza sebab perlu diterapkan nilai Islam untuk mengimbangi fahaman sosialis yang dianggap radikal tu. Jadi Islam ni dia bukan sekadar melengkapkan tetapi dia mengimbangi itu sebenarnya apa yang dibawa berbeza dengan Karl Marx dan dalam konslet Islam Sosialism ni pun dia terapkan makasih syariah Ah, tu specialnya sosialis versi Cokro Aminoto sebab kewujudan nilai agama kalau Marx dan orang-orang komunis menentang wujudnya agama dalam kehidupan kita Haji Omar Said Cokro Aminoto akan agama adalah satu basis yang perlu ada pada setiap orang itu yang berbeza di antara dia dan juga Karl Marx jadi kalau kita tengok anak murid dia yang boleh dikatakan famous tadi tu contoh yang pertama Soekarno hebatnya dia bersekolah di sekolah dia tu belajar dengan Haji Omar Said Cokro Aminoto dia dah menjadi Presiden Republik Indonesia dengan cara dia sendiri dan bukan setakat jadi presiden je dia juga adalah menantu kepada Haji Omar Said Chokrat Minoto ni pandai Sukarno ni duk try anak anak tok guru ni Okey, itu anak dia yang, itu itu anak murid dia yang pertama. Kalau anak murid yang kedua yang boleh dikatakan famous juga adalah Semaun. Dia ada tiga orang lah basically sahabat komunis ni Iaitu Musa, Semaun dengan Alimin Ketiga-tiga mereka ni jadi orang yang hebat Sebab mereka bukan sekadar pemimpin yang mengasaskan Partai Komunis Indonesia Tapi ada di antara mereka macam Semaun Semaun ni jadi lecturer Dia jadi pencarah mat Daripada sekolah kecil tu dia jadi pencarah Tapi dia sebenarnya dibuang ke Belanda selama 30 tahun Tak boleh balik Indonesia Kena gam, kena ban lah basically Dan ada orang lain macam Musa dengan Alimin Mereka jadi kolumnis Mereka menjadi seorang penulis mereka mereka menjadi wartawan ha, dia pun buat macam-macam dan orang yang ketiga Kartus selain daripada dia mengasaskan satu parti uh, politik berteraskan Islam untuk bergerak di Indonesia dia juga ada buka dia punya kedai akhbar sendiri ataupun uh, tempat percetakan akhbar dia pun orang yang mengeluarkan berita-berita juga jadi aku boleh kata hebatnya orang macam Haji Omar Said Cokro Aminoto ni aku dah faham dan aku realize satu benda kadang-kadang untuk hang ubah dunia untuk hang ubah satu-satu negara. Hang tak perlu jadi pemimpin sangat pun. Tapi hang ubah dengan cara pendidikan. Dengan cara yang macam ni. Tapi sayangnya, apa yang berlaku di Indonesia hari ini, tahap IQ kanak-kanak di Indonesia merosot sampai tinggal 78. Tadi, Haji Omar Said Cokro Aminoto ni ajak bangsa kita kena jadi pandai. Kita nak lawan pejajah ni. Hari ini, Menteri adalah punca orang Indonesia tak serdik. Hai!